Baik, soalan dia, orang rumah, isteri nak balik jaga mak, mak yang sedang sakit, suami tak bagi izin. Kalau dia jaga juga, suami isteri tu dahaka ataupun tidak. Baik, sini ada dua permasalahan. Satu, hukum taat suami. Okey, kalaulah apa-apa berlaku pun, kita kena utamakan suami daripada mak dan ayah kita lagi. Okey, satu. Nombor dua, hukum mentaati suami dalam perkara bersifat maksiat. Apa maksiatnya? Maksiat, kalaulah mak tu, contoh, tak ada siapa dah nak jaga, mudarat, bahaya, boleh putus hubungan keluarga, putus silaturahim, maka anak tu dibenarkan untuk pergi jaga mak dia, sebab mak dia tu salah satu anak yang kena jaga dia lah. Jadi, dia tak taat perintah suami pun tak ada masalah, sebab itu adalah langgar arahan suami yang bersifat maksiat. Okay? La ta'ata, dia kena ingat, kena ikut suami dalam perkara semua benda, melainkan perkara maksiat. Putus silaturahim dengan mak ayah ada satu perkara maksiat, dia boleh langgar apa? Langgar arahan suami dia. Melainkan suami tengok akak, isteri nampak macam adik-beradik lain boleh jaga, kenapa orang lain tak jaga? Nampak pula ada orang lain boleh balik, kenapa balik ke akak pula? Itu kes lain, maka waktu tu dia kena kembali kepada hukum asal, kena taat kepada suami dia.